Salam sejahtera. Semoga anda semua ceria dan bersemangat untuk mengikuti satu lagi sesi pembelajaran yang menyeronokkan. Episod ini akan memfokuskan perbincangan kepada sistem pilihan raya yang dijalankan di Malaysia dan bagaimana negara Persekutuan Malaysia berfungsi. Tahukah anda, pilihan raya merupakan salah satu ciri penting dalam sistem demokrasi berparlimen di Malaysia? Pada tahun 1955, pilihan raya kali pertama Majlis Undangan Persekutuan telah diadakan di Tanah Melayu. Sehingga sekarang, pilihan raya telah diadakan sebanyak 13 kali. Sebelum kita berbincang lebih mendalam topik ini, elok rasanya kita mengetahui terlebih dahulu maksud pilihan raya. Pilihan raya ialah proses memilih wakil rakyat untuk memerintah sama ada peringkat persekutuan atau negeri. Pemilihan dilakukan secara sulit dengan menggunakan prosedur yang telus dan teratur. Pengiraan undi dibuat secara terbuka dan keputusannya direkodkan. Calon yang mendapat undi yang terbanyak dikira sebagai pemenang. Pilihan raya di Malaysia dijalankan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya atau SPR. SPR ditubuhkan melalui perkara 113 hingga 120 Perlembagaan Persekutuan. Apakah fungsi dan peranan SPR dalam mengendalikan proses pilihan raya di Malaysia? Pertama, menjamin pilihan raya yang adil. Kedua, mengendalikan pilihan raya yang bebas tanpa tekanan parti, pemerintah atau pembangkang. Ketiga, menentukan sempadan bahagian-bahagian pilihan raya. Keempat, menjalankan pendaftaran pemilih. Dan kelima, mengendalikan pilihan raya umum dan pilihan raya kecil. Soalan perbincangan kita yang seterusnya. Bezakan ciri-ciri pilihan raya umum dan pilihan raya kecil. Pilihan raya umum diadakan untuk memilih ahli Dewan Rakyat dan ahli Dewan Undangan Negeri. Pilihan raya ini diadakan serentak di seluruh negara. Di Sarawak dan Sabah, pilihan raya umum bagi Dewan Rakyat dan Dewan Undangan Negeri diadakan secara berasingan. Diadakan dalam tempoh 5 tahun sekali. Manakala, pilihan raya kecil pula diadakan apabila berlaku kekosongan kerusi di mana-mana kawasan parlimen atau Dewan Undangan Negeri. Kekosongan ini berlaku disebabkan oleh kematian, perletakan jawatan, perlucutan jawatan atau sabitan jenayah di mahkamah. Pilihan raya kecil mesti diadakan dalam tempoh 60 hari bagi Semenanjung Malaysia dan 90 hari bagi Sarawak dan Sabah selepas kekosongan berlaku. Warga negara Malaysia bebas untuk bertanding dalam pilihan raya. Namun begitu, pihak SPR telah menetapkan beberapa syarat untuk melayakkan seseorang menjadi calon pilihan raya. Bolehkah anda senaraikan syarat-syarat untuk menjadi calon dalam pilihan raya? Seseorang yang ingin menjadi calon dalam pilihan raya mestilah warga negara Malaysia, berumur 21 tahun ke atas, bermastautin di Malaysia, sempurna akal, bukan seorang yang muflis, tidak memegang jawatan dalam perkhidmatan awam dan tidak disabitkan dengan sesuatu kesalahan oleh mahkamah. Soalan perbincangan seterusnya. Apakah kelayakan yang diperlukan oleh seorang pengundi untuk layak mengundi? Seseorang pengundi yang berkelayakan boleh mengundi jika namanya didaftarkan dalam senarai daftar pemilih. Seseorang pengundi juga merupakan warga negara Malaysia berumur 21 tahun ke atas. Selain itu,
seseorang penghuni yang tinggal di mana-mana kawasan pilihan raya Dewan Rakyat atau Dewan Undangan Negeri boleh mengundi dalam pilihan raya berkenaan. Seseorang pengundi hanya boleh mengundi dalam sesebuah kawasan pilihan raya sahaja. Anggota pasukan keselamatan, pelajar di luar negara dan pegawai kerajaan yang bertugas di luar negara boleh mengundi melalui pos. Syaratnya mereka telah mendaftar sebagai pengundi yang sah. Tahukah anda apakah aktiviti yang berlaku setelah proses penamaan calon selesai dijalankan? Untuk pengetahuan anda, semua parti atau calon yang bertanding dibenarkan berkempen untuk menarik pengundi memilih mereka. Di samping itu, calon-calon juga dibenarkan mengetengahkan manifesto masing-masing. Malah, poster-poster calon dan bendera yang mewakili calon juga dibenarkan ditampal. Tempoh kempen adalah 7 hingga 15 hari sahaja selepas proses penamaan calon. SPR juga telah menubuhkan urusita yang diketuai oleh seorang setiausaha yang berperanan sebagai ketua eksekutif. Mereka dibantu oleh sekumpulan kaki tangan awam. Urusiti SPR diwajibkan mengikuti garis panduan dan dasar SPR. Kita teruskan perbincangan kita tentang negara persekutuan pula. Soalan untuk kita bincangkan bersama, apakah yang dimaksudkan dengan persekutuan? Persekutuan bermaksud penyatuan beberapa buah negeri yang mempunyai sebuah kerajaan persekutuan serta beberapa buah kerajaan negeri. Kedua-dua kerajaan ini menjalankan tugas berdasarkan kuasa yang diperuntukkan dalam Perlembagaan Malaysia. Pengagihan kuasa pentadbiran dilakukan antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Pengagihan kuasa ini meliputi senarai persekutuan, senarai negeri dan senarai bersama. Soalannya, berikan senarai yang memuatkan bidang kuasa kerajaan persekutuan. Antara bidang kuasa kerajaan persekutuan ialah hal ehwal luar negeri, pertahanan, keselamatan dalam negeri, pentadbiran dan keadilan, kerakyatan negara, pilihan raya, keuangan, perniagaan, perdagangan dan perusahaan, perkapalan dan pengangkutan, jabatan ukur dan penyelidikan, kerja raya dan tenaga pusat, pelajaran, kesihatan, keselamatan buruh dan sosial, dan orang asli. Tahukah anda, Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan kuasa yang luas kepada Kerajaan Persekutuan berhubung pentadbiran negara. Bidang pentadbiran negara meliputi aspek perkhidmatan, misalnya perkhidmatan ekonomi, sosial, keselamatan dan pendidikan. Kuasa eksekutif bagi Kerajaan Persekutuan terletak pada Yang di-Pertuan Agong. Kabinet atau Jemaah Menteri ialah badan yang menjalankan kuasa eksekutif yang dipegang oleh Yang di-Pertuan Agong. Jemaah Menteri dikotai oleh Perdana Menteri daripada kalangan Ahli Dewan Rakyat. Kita teruskan perbincangan kita tentang kerajaan negeri pula. Soalannya berbunyi, namakan senarai di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. Antara senarai di bawah bidang kuasa kerajaan negeri ialah Undang-Undang Islam, Tanah, Pertanian, Kerajaan Tempatan, Kerajaan Negeri, Hari Cuti Negeri dan Undang-Undang Negeri. Untuk pengetahuan anda, kuasa eksekutif kerajaan negeri terletak pada raja atau sultan Yang di-Pertuan Negeri. Menteri besar atau ketua menteri dilantik oleh sultan atau Yang di-Pertuan Negeri daripada kalangan ahli Dewan Undangan Negeri. Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri mengandungi sebilangan ahli adun serta 3 orang pegawai kerajaan sebagai ex officio. Mereka terdiri daripada setiausaha kerajaan negeri, pegawai keuangan negeri dan penasihat undang-undang negeri.
Selain itu, terdapat juga senarai bersama di mana kuasa pentadbiran dikongsi oleh kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Antara senarai tersebut ialah kebajikan sosial, biasiswa, taman negara, perancangan bandar dan wilayah, penjagaan haiwan, kesihatan dan kebersihan, parit dan tali air, pemulihan, hiburan awam dan perhubungan. Berdasarkan perbincangan tadi, kita dapat membuat kesimpulan bahawa pilihan raya yang telus dan adil akan mewujudkan sebuah kerajaan yang stabil dan kukuh. Malah, sebagai sebuah persekutuan, kita mampu bersatu padu sebagai satu bangsa Malaysia yang saling bertoleransi untuk kepentingan bersama. Sebagai generasi muda, anda perlu sentiasa mengambil tahu perkembangan yang berlaku dalam negara kita. Jangan lupa untuk rujuk kembali fakta-fakta perbincangan kita tadi. Sehingga kita berjumpa lagi.